Hari ini, Tuhan memberi kita perayaan Hari Pentakosta yang kudus dan diberkati. Saya berharap bahawa semua anak Sion di seluruh dunia menerima banyak berkat Roh Kudus daripada Tuhan melalui Hari Pentakosta. 2000 tahun dahulu, Yesus telah bangkit daripada kematian dan naik ke syurga 40 hari selepas kebangkitannya. Orang kudus gereja awal yang mempercayai Yesus berkumpul di atas ruangan bilik Markus, tekun berdoa selama 10 hari. Kemudian, pagi hari Pentakosta tiba. Roh Kudus awal musim Pentakosta dicurahkan ke atas ruangan bilik Markus. Dan ia mencetuskan Injil untuk berkembang secara meletup mulai hari itu. Untuk sebab yang sama, kita berdoa selama 10 hari, mulai hari kenaikan hingga hari Pentakosta pada waktu pagi dan malam. Pada masa itu, gereja awal tidak mampu memberikan kesaksian kepada banyak orang bahawa Yesus Kristus ialah penyelamat yang datang ke bumi dalam tubuh. Namun, selepas menerima Roh Kudus awal musim, orang kudus mengisytiharkan Yesus ialah Kristus dan penyelamat kita. Pentakosta menjadi pemangkin besar untuk menginjil di Yehuda, Samaria, dan sampai ke hujung bumi. Sama seperti gereja awal menerima Roh Kudus awal musim, kita yang mengenalkan Roh Kudus akhir musim mesti menginjil di Samaria dan sampai ke hujung bumi, kemuliaan roh dan pengantin perempuan, yaitu penyelamat pada zaman Roh Kudus. Saya percaya inilah misi Pentakosta yang telah diamanahkan kepada kita pada zaman ini. Pekerjaan Injil yang menakjubkan mula berlaku dari hari Pentakosta. Kepada sesetengah diberikan kurnia lidah, kepada yang lain kurnia iman, dan sesetengah kurnia khidmat, dan yang lain pengetahuan. Semua orang menerima pelbagai kurnia Roh Kudus. Namun, kurnia itu tidak digunakan untuk perkara-perkara dalam kehidupan peribadi mereka. Semua kurnia daripada Tuhan itu digunakan untuk mengisytiharkan Yesus ialah Mesias yang telah datang ke bumi. Dialah penyelamat kita. Apabila kita menerima kurnia Roh Kudus yang telah dijanjikan Tuhan melalui hari Pentakosta, kita mengabdikan hati, minda dan roh untuk menyaksikan kemuliaan roh dan pengantin perempuan yang telah datang sebagai penyelamat pada zaman ini di Samaria dan sampai ke hujung bumi. Mari kita lihat peristiwa yang berlaku pada hari Pentakosta 2000 tahun dahulu. Buku Kisah Para Rasul, bab 2 ayat 1. Ketika tiba hari Pentakosta, semua orang percaya berkumpul di satu tempat. Dalam bab 1, kita dapat lihat babak para pengandut tekun berdoa, betul? Mari kita lihat bab 1 ayat 15. Pada hari-hari itu, berdirilah Petrus di tengah-tengah saudara-saudara yang sedang berkumpul itu. Berapa orang? Kira-kira 120 orang banyaknya. Selepas kenaikan Yesus di Bukit Zaitun, apakah yang dilakukan oleh 120 penganut selama 10 hari hingga hari Pentakosta? Bab 1 ayat 12. Maka kembalilah rasul-rasul itu ke Yerusalem dari bukit yang disebut Bukit Zaitun, yang hanya seperjalanan sahabat jauhnya dari Yerusalem. Setelah mereka tiba di kota, naiklah mereka ke ruang atas, tempat mereka menumpang. Mereka itu ialah Petrus dan Yohanes, Yakobus dan Andreas, Filipus dan Thomas, Bartolomeus dan Matius, Yakobus bin Alfeus dan Simon orang Zelot dan Yudas bin Yakobus. Mereka semua bertekun dengan sehati dalam doa bersama-sama dengan beberapa perempuan serta Maria, ibu Yesus, dan dengan saudara-saudara Yesus. Dalam bab 2 ayat 1, kita dapat lihat selepas kenaikan Yesus, mereka tekun berdoa selama 10 hari dan akhirnya hari Pentakosta tiba. Ketika tiba hari Pentakosta, semua orang percaya berkumpul di satu tempat. Tiba-tiba turunlah dari langit suatu bunyi seperti tiupan angin keras yang memenuhi seluruh rumah di mana mereka duduk.
Dan tampaklah kepada mereka lidah-lidah seperti nyala api yang bertebaran dan hinggap pada mereka masing-masing. Maka penuhlah mereka dengan Roh Kudus. Lalu mereka mulai berkata-kata dalam bahasa-bahasa lain seperti yang diberikan oleh Roh itu kepada mereka untuk mengatakannya. Apabila melihat pokok Kisah Para Rasul bab 2, kurnia Roh Kudus diberikan pada hari Pentakosta ini. Roh Kudus datang ke atas setiap orang. Dan sejak itu, mereka memberitakan firman Injil Tuhan, berkata, Yesus ialah Kristus. Yesus ialah Tuhan Maha Kuasa yang telah datang dari syurga. Percayalah kepada Yesus dan terima keselamatan dan pengampunan dosa. Penginjilan seperti ini bermula sebagai hasil menerima Roh Kudus awal musim pada hari Pentakosta. Mari kita lihat pekerjaan Injil di dalam pokok Kisah Para Rasul, bab 2 ayat 37. Ayat 37. Ketika mereka mendengar hal itu, hati mereka sangat terharu. Lalu mereka bertanya kepada Petrus dan rasul-rasul yang lain, apakah yang harus kami perbuat, saudara-saudara? Jawab Petrus kepada mereka, bertobatlah dan hendaklah kamu masing-masing memberi dirimu dibaptis dalam nama Yesus Kristus untuk pengampunan dosamu. Ayat 40. Dan dengan banyak perkataan lain lagi, ia memberi suatu kesaksian yang sungguh-sungguh. Dan ia mengecam dan menasihati mereka. Katanya, berilah dirimu diselamatkan dari angkatan yang jahat ini. Orang-orang yang menerima perkataannya itu memberi diri dibaptis. Dan berapa jumlah bertambah? Pada hari itu jumlah mereka bertambah kira-kira 3,000 jiwa. Selepas menerima kuasa Roh Kudus pada hari Pentakosta, mulai hari itu, semua pekerjaan hebat para rasul mula berlaku. Mari kita sambung dengan ayat 43. Maka ketakutanlah mereka semua, sedang rasul-rasul itu mengadakan banyak mukjizat dan tanda, dan semua orang yang telah menjadi percaya tetap bersatu, dan segala kepunyaan mereka adalah kepunyaan bersama, dan selalu ada dari mereka yang menjual harta miliknya, lalu membagi-bagikannya kepada semua orang sesuai dengan keperluan masing-masing. Dengan bertekun dan dengan sehati mereka berkumpul tiap-tiap hari dalam bait Tuhan. Mereka memecahkan roti di rumah masing-masing secara bergilir dan makan bersama-sama dengan gembira dan dengan tulus hati sambil memuji Tuhan. Dan mereka disukai semua orang. Dan apa yang berlaku? Tiap-tiap hari Tuhan menambah jumlah mereka dengan orang yang diselamatkan. Selepas 120 penganut menerima Roh Kudus awal musim pada hari Pentakosta, tiba-tiba 3,000 orang bertaubat dan menerima keselamatan pada hari itu juga. Selepas itu, pekerjaan yang menakjubkan, iaitu ramai orang menerima baptisan dan bertaubat melalui rahmat Tuhan berterusan hari demi hari. Ketika Injil disebarkan secara meletup hanya dalam masa yang singkat, orang Yehuda yang merupakan agama dominan amat gemetar. Jika ini berterusan, setiap orang akan sertai mereka dan mempercayai Yesus. Mereka rasa tidak boleh membiarkan hal ini berterusan berlaku. Jadi mula menghalang penginjilan para rasul secara aktif. Mari kita lihat bab 4 ayat 17. Tetapi supaya hal itu jangan makin luas tersiar di antara orang banyak, baiklah kita mengancam dan melarang mereka, supaya mereka jangan berbicara lagi dengan siapapun dalam nama itu. Apabila murid-murid pergi ke sekitar dan berseru, bertaubatlah dan dibaptis dalam nama Yesus Kristus untuk pengampunan dosamu, ramai orang diselamatkan. Penganut agama Yahudi berasa sangat terancam. Jadi mereka melakukan yang terbaik untuk mengancam murid-murid, menghalang, dan mencegah penyebaran Injil. Baiklah kita mengancam dan melarang mereka supaya mereka jangan berbicara lagi dengan siapapun dalam nama itu. Dan setelah keduanya disuruh masuk, mereka diperintahkan supaya sama sekali jangan berbicara atau mengajar lagi dalam nama Yesus. Tetapi Petrus dan Yohanes menjawab mereka, silakan kamu putuskan sendiri manakah yang benar di hadapan Tuhan, taat kepada kamu atau taat kepada Tuhan. Sebab tidak mungkin bagi kami untuk tidak berkata-kata tentang apa yang telah kami lihat dan yang telah kami dengar. Sebelum ini, apabila murid-murid melihat Yesus ditangkap, mereka menafikannya, berkata, aku tidak mengenal Yesus. Namun, sekarang mereka menyaksikan Yesus dengan berani. Oleh sebab keberanian mereka, Tuhan berulang kali membuka pintu untuk Injil. Di mana sahaja mereka mengisytiharkan nama Yesus Kristus, 3,000 dan bahkan 5,000 orang diselamatkan dalam sehari melalui pekerjaan Roh Kudus yang menakjubkan.
Mari kita sambung dengan ayat 20. Sebab tidak mungkin bagi kami untuk tidak berkata-kata tentang apa yang telah kami lihat dan yang telah kami dengar. Mereka semakin keras mengancam rasul-rasul itu, tetapi akhirnya melepaskan mereka juga. Sebab sidang tidak melihat jalan untuk menghukum mereka, kerana takut akan orang banyak yang memuliakan nama Tuhan berhubung dengan apa yang telah terjadi. Pekerjaan Roh Kudus yang menakjubkan tidak berhenti. Kuasa Roh Kudus awal musim Pentakosta terus disaksikan dan tersebar luas di Samaria dan sampai ke hujung bumi. Seperti yang ditunjukkan di dalam buku Kisah Para Rasul. Mari kita pergi ke bab 5. Lihat ayat 12 dan beralih ke ayat 17. Dan oleh rasul-rasul diadakan banyak tanda dan mukjizat di antara orang banyak. Semua orang percaya selalu berkumpul di serambi Salomo dalam persekutuan yang erat. Orang-orang lain tidak ada yang berani menggabungkan diri kepada mereka. Namun mereka sangat dihormati orang banyak. Dan makin lama makin bertambahlah jumlah orang yang percaya kepada Tuhan, baik laki-laki maupun perempuan. Bahkan mereka membawa orang-orang sakit keluar ke jalan raya dan membaringkannya di atas balai-balai dan tilam, supaya apabila Petrus lewat, setidak-tidaknya bayangannya mengenai salah seorang dari mereka. Dan juga orang banyak dari kota-kota di sekitar Yerusalem datang berduyun-duyun, serta membawa orang-orang yang sakit dan orang-orang yang diganggu roh jahat, dan mereka semua disembuhkan. Ayat 17. Akhirnya mulailah imam besar dan pengikut-pengikutnya, iaitu orang-orang dari mazhab Saduki, bertindak sebab mereka sangat apa? Sangat iri hati. Oleh sebab Injil gereja awal tersebar dengan cepat, mereka mula berasa iri hati. Ayat 18. Mereka menangkap rasul-rasul itu, lalu memasukkan mereka ke dalam penjara kota. Tetapi waktu malam seorang malaikat Tuhan membuka pintu-pintu penjara itu dan membawa mereka keluar. Katanya, pergilah, berdirilah di bait Tuhan dan beritakanlah seluruh firman hidup itu kepada orang banyak. Mereka mentaati pesan itu dan menjelang pagi masuklah mereka ke dalam bait Tuhan, lalu mulai mengajar di situ. Sementara itu imam besar dan pengikut-pengikutnya menyuruh mahkamah agama berkumpul, iaitu seluruh majlis tua-tua bangsa Israel, dan mereka menyuruh mengambil rasul-rasul itu dari penjara. Tetapi ketika pejabat-pejabat datang ke penjara, mereka tidak menemukan rasul-rasul itu di situ. Lalu mereka kembali dan memberitahukan, katanya, kami mendapati penjara terkunci dengan sangat rapinya dan semua pengawal ada di tempatnya di muka pintu. Tetapi setelah kami membukanya, tidak seorang pun yang kami temukan di dalamnya. Ketika kepala pengawal baik Tuhan dan imam-imam kepala mendengar laporan itu, mereka cemas dan bertanya, apa yang telah terjadi dengan rasul-rasul itu. Tetapi datanglah seorang mendapatkan mereka dengan kabar, lihat, orang-orang yang telah kamu masukkan ke dalam penjara ada di dalam bait Tuhan dan mereka mengajar orang banyak. Maka pergilah kepala pengawal serta orang-orangnya ke bait Tuhan, lalu mengambil kedua rasul itu, tetapi tidak dengan kekerasan, kerana mereka takut kalau orang banyak melempari mereka. Mereka membawa keduanya dan menghadapkan mereka kepada mahkamah agama. Imam besar mulai menanyai mereka, katanya, dengan keras kami melarang kamu mengajar dalam nama itu. Namun ternyata, kamu telah memenuhi Yerusalem dengan ajaranmu dan kamu hendak menanggungkan darah orang itu kepada kami. Tetapi Petrus dan rasul-rasul itu menjawab, katanya, kita harus lebih taat kepada Tuhan daripada kepada manusia. Tuhan nenek moyang kita telah membangkitkan Yesus yang kamu gantungkan pada kayu salib dan kamu bunuh. Dialah yang telah ditinggikan oleh Tuhan sendiri dengan tangan kanannya menjadi pemimpin dan juru selamat, supaya Israel dapat bertobat dan menerima pengampunan dosa. Dan kami adalah saksi dari segala sesuatu itu. Kami dan Roh Kudus yang dikaruniakan Tuhan kepada semua orang yang mentaati Dia. Mendengar perkataan itu, sangatlah tertusuk hati mereka dan mereka bermaksud membunuh rasul-rasul itu. Para rasul menjadi sangat berani dan yakin. Selepas mengenalkan kuasa Roh Kudus, mereka tidak lagi takut apa-apa di dunia ini. Jika mati syahid di bumi semasa memberitakan Injil dan melakukan kehendak Tuhan, mereka akan dibimbing ke pangkuan Tuhan di syurga. Memandangkan para rasul mempercayainya dengan sepenuh hati, mereka memberitakan Injil dengan berani. Pada masa lalu, para rasul sangat takut akan imam besar dan berasa gemetar di mana sahaja berjumpa dengan mereka. Tetapi selepas menerima Roh Kudus, mereka mengisytiharkan Yesus ialah Tuhan dan kita hanya mematuhi apa yang diperintahkan Tuhan kepada kami. Apakah masalahnya? Seperti ini, mereka memberitakan Injil dengan berani dan itu membawa hasil Injil yang makmur. Sekarang pada zaman ini juga, apabila kita memberitakan Injil dengan berani, pekerjaan Roh Kudus akhir musim Pentakosta pasti akan berlaku.
Tidakkah itu mungkin untuk membimbing 3,000 dan bahkan 5,000 orang untuk diselamatkan dalam sehari? Walaupun para rasul berasa terancam dan berada dalam situasi yang bahaya, ada seorang Farisi yang bernama Gamaliel, seorang ahli Taurat dan mempunyai kearifan yang hebat. Mari kita sambung dengan ayat 34. Tetapi seorang Farisi dalam mahkamah agama itu, yang bernama Gamaliel, seorang ahli Taurat yang sangat dihormati seluruh orang banyak, bangkit dan meminta supaya orang-orang itu disuruh keluar sebentar. Sesudah itu ia berkata kepada sidang, "Hai orang-orang Israel, pertimbangkanlah baik-baik apa yang hendak kamu perbuat terhadap orang-orang ini. Sebab dahulu telah muncul si Teudas yang mengaku dirinya seorang istimewa dan ia mempunyai kira-kira 400 orang pengikut. Tetapi ia dibunuh dan cerai-berailah seluruh pengikutnya dan lenyap. Sesudah dia, pada waktu pendaftaran penduduk, muncullah si Yudas, seorang Galilea. Ia menyerik banyak orang dalam pemberontakannya, tetapi ia juga tewas dan cerai-berailah seluruh pengikutnya." Pada masa itu, Gamaliel, seorang ahli Taurat bercakap kepada ramai orang yang menganiaya murid-murid, berkata, "Tidakkah kamu melihat apabila pemimpin tewas dan cerai-berailah seluruh pengikutnya?" Ayat 38. "Karena itu aku berkata kepadamu, janganlah bertindak terhadap orang-orang ini. Biarkanlah mereka. Sebab jika maksud dan perbuatan mereka berasal dari manusia, tentu akan lenyap. Tetapi kalau berasal dari Tuhan, apa yang berlaku? Kamu tidak akan dapat melenyapkan orang-orang ini." Jika pekerjaan yang kuat ini dilaksanakan oleh Tuhan sendiri, tidak kira betapa keras kamu menindasnya, kamu tidak akan dapat melenyapkannya. Ini kerana Tuhan yang menyempurnakan pekerjaan ini. Sebaliknya, jika pergerakan ini bukan daripada Tuhan, kamu hanya perlu meninggalkannya, dan itu semua akan lenyap. Nasihat ini diberikan oleh Gamaliel kepada mereka. Mari kita lihat ayat 39 lagi. "Tetapi kalau berasal dari Tuhan, kamu tidak akan dapat melenyapkan orang-orang ini. Mungkin ternyata juga nanti bahwa kamu melawan Tuhan." Nasihat itu diterima. Mereka memanggil rasul-rasul itu, lalu menyesal mereka dan melarang mereka mengajar dalam nama Yesus. Sesudah itu mereka dilepaskan. Maksud mereka, jangan istiharkan nama Yesus. Bahkan pada zaman ini, ketika kita menyaksikan nama baru, yaitu Kristus Ansang Hong dan kemuliaan Ibu Syurgawi dengan berani di Samaria dan sampai ke hujung bumi, Tuhan akan memberi semua anak Sion kemuliaan yang besar, bukannya penganiayaan. Ayat 41. Rasul-rasul itu meninggalkan sidang mahkamah agama dengan gembira kerana mereka telah dianggap layak menderita penghinaan oleh kerana nama Yesus. Dan setiap hari mereka melanjutkan pengajaran mereka di baik Tuhan dan di rumah-rumah orang dan memberitakan Injil tentang Yesus yang adalah Mesias. Inilah yang mesti kita injilkan. Apabila murid-murid menerima Roh Kudus pada Pentakosta, perkara yang paling mustahak ialah memberitakan Yesus ialah Kristus. Mesej ini, sesiapa yang mempercayai Yesus akan diselamatkan, mula disebarkan dari Yerusalem ke seluruh dunia. Memandangkan mereka hidup pada zaman anak, mereka menginjil kepada semua orang tentang pengampunan dosa dan keselamatan yang diberikan melalui nama Yesus. Namun, kita hidup pada zaman Roh Kudus. Memandangkan kita hidup pada zaman Roh Kudus, kita mesti mengisytiharkan di Samaria dan sampai ke hujung bumi. Sesiapa yang mempercayai roh dan pengantin perempuan dan nama mereka akan menerima pengampunan dosa dan keselamatan. Pada zaman ini juga, Tuhan berjanji untuk memberi kita Roh Kudus akhir musim Pentakosta. Apakah yang harus kita lakukan dengan Roh Kudus yang kita terima? Haruskah kita hanya tidurkan Roh Kudus dan padamkan apinya? Dalam perumpamaan 10 talenta, dia yang menerima 1 talenta menyembunyikannya di dalam tanah. Adakah kita melakukan hal yang sama dengan Roh Kudus? Ataupun menggunakannya dalam pekerjaan, sama seperti dia yang menghasilkan 5 atau 10 talenta? Kalian semua, kita mesti menggunakan Roh Kudus. 2 hamba menggunakan talenta yang diberikan dalam pekerjaan telah diberkati. Tidakkah Tuhan memuji mereka, berkata, "Baik sekali perbuatanmu itu"? Tetapi dia yang menyembunyikan 1 talenta tidak dipuji, tetapi ditegur dan dihukum oleh Yesus Kristus.
Kita tahu dengan baik daripada perumpamaan yang direkodkan di dalam buku Matius bab 25. Tuhan mengurniakan Roh Kudus kepada setiap orang sekarang. Melainkan kita menggunakan kurnia yang telah kita terima. Kita tidak akan tahu apa jenis kurnia yang telah kita terima daripada Tuhan. Apabila kita menginjil, semua perkara akan didedahkan. Ada yang diberikan kurnia khidmat, ada yang diberikan kurnia pengetahuan atau iman, dan ada kurnia berkata-kata dalam bahasa lain. Sementara yang lain diberikan kurnia untuk menafsirkan bahasa. Tuhan memberikan pelbagai kurnia Roh Kudus melalui hari Pentakosta. Kita tidak boleh membiarkan kurnia yang telah kita terima menjadi sia-sia. Kita harus menggunakannya untuk mendedahkan kemuliaan Bapa dan Ibu Syurgawi, bukan? Mari kita lihat buku Kisah Para Rasul bab 6. Bab 6 ayat 1. Pada masa itu, ketika jumlah murid, bagaimana? Makin bertambah. Tuhan mencurahkan berkat hari demi hari. Jadi jumlah semakin bertambah. Jika lihat ayat 7, firman Tuhan makin tersebar dan jumlah murid di Yerusalem makin bertambah banyak. Juga sejumlah besar imam. Bagaimana? Menyerahkan diri dan percaya. Ini sesuatu yang tidak dapat dibayangkan sebelum ini. Bahkan jumlah besar imam merendah diri mereka dan menyerahkan diri kepada kebenaran. Peristiwa yang menakjubkan dan tidak dapat dibayangkan mula berlaku. Mari kita sambung dengan ayat 8. Dan Stefanus, yang penuh dengan karunia dan kuasa, mengadakan mujizat-mujizat dan tanda-tanda di antara orang banyak. Tetapi tampillah beberapa orang dari jemaat Yahudi yang disebut jemaat orang Libertini. Anggota-anggota jemaat itu adalah orang-orang dari Kirene dan dari Alexandria, bersama dengan beberapa orang Yahudi dari Kilikia dan dari Asia. Orang-orang itu bersoal jawab dengan Stefanus, tetapi mereka tidak sanggup melawan hikmatnya dan roh yang mendorong dia berbicara. Alkitab mengajar kita bahawa apabila murid-murid menginjil selepas menerima Roh Kudus awal musim pada Pentakosta, orang yang menentang mereka tidak dapat melawan hikmat orang yang telah menerima Roh Kudus. Mari kita sambung dengan ayat 11. Lalu mereka menghasut beberapa orang untuk mengatakan, kami telah mendengar dia mengucapkan kata-kata hujat terhadap Musa dan Tuhan. Dengan jalan demikian, mereka mengadakan suatu gerakan di antara orang banyak, serta tua-tua dan ahli-ahli Taurat. Mereka menyergap Stefanus, menyeretnya dan membawanya ke hadapan mahkamah agama. Lalu mereka memajukan saksi-saksi palsu yang berkata, orang ini terus-menerus mengucapkan perkataan yang menghina tempat kudus ini dan hukum Taurat, sebab kami telah mendengar dia mengatakan bahawa Yesus, orang Nazaret itu, akan merubuhkan tempat ini dan mengubah adat istiadat yang diwariskan oleh Musa kepada kita. Semua orang yang duduk dalam sidang mahkamah agama itu menatap Stefanus. Lalu mereka melihat muka Stefanus sama seperti muka seorang malaikat. Kita dapat melihat pekerjaan jenis ini berterusan berlaku selepas gereja awal menerima Roh Kudus Pentakosta. Segala sesuatu yang ditulis dahulu telah ditulis untuk menjadi pelajaran bagi kita. Pekerjaan Roh Kudus awal musim terbakar dengan semangat. Jadi betapa lebih kuatnya pekerjaan Roh Kudus akhir musim. Sebab apa yang kita terima adalah 7 kali lebih kuat daripada masa itu. Memandangkan Tuhan memberi kita karunia Roh Kudus 7 kali lebih kuat. Mari kita semua beriman, mengabdikan diri untuk menginjil di Samaria dan sampai ke hujung bumi. Ada yang diberikan kurnia hikmat, ada yang diberikan kurnia pengetahuan, dan yang lain kurnia iman. Hari ini, Tuhan akan memberi kita semua kurnia yang diperlukan untuk Injil. Anda mungkin bertanya, apakah jenis kurnia yang telah saya terima? Jika tidak pasti, pergilah menginjil. Semasa menginjil, Tuhan akan menyatakan kurnia yang telah anda terima. Alkitab merekod bahawa orang yang menentang perkataan Stefanus tidak dapat melawan hikmat Roh Kudus. Tidak kira apa jenis kurnia yang telah diberikan, semuanya digunakan untuk menyaksikan penyelamat pada zaman itu. Tuhan memberi kita Roh Kudus akhir musim secara percuma untuk membolehkan kita menginjil tentang Elohim, Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu, yang telah datang untuk menyelamatkan kita pada zaman ini. Hari ini, janganlah kita memadamkan api Roh Kudus, tetapi bimbinglah semua umat manusia ke kerajaan syurga dengan Roh Kudus. Saya berharap kita semua dapat menyaksikan kemuliaan Bapa dan Ibu Syurgawi
serta kemuliaan Sion di Samaria dan sampai ke hujung bumi. Dengan ini, saya tamatkan khutbah untuk ibadah pagi ini. Terima kasih.